Soalan yang pertama daripada saudara uh, Nurul uh, dari uh, UK United Kingdom uh, apa jangkaan YB uh, tindakan ataupun retaliation daripada pihak uh, Israel dan juga Amerika. Uh, terima kasih kepada yang uh, bertanya sebenarnya uh, apa ni sejak bermulanya konflik pada 7 Oktober yang lepas saya telah uh, menulis satu artikel dengan memberi andaian beberapa senario yang uh, boleh uh, berlaku salah satunya ialah uh, akan merebok, akan menjadi kepada uh, perang serantau dan tidak mustahil akan jadi perang uh, dunia yang ketiga. Ha? Segalanya uh, boleh uh, berlaku dan uh, apa ni kita lihat uh, apabila negara haram Israel uh, tidak berjaya mencapai objektif-objektif yang telah ditetapkan dalam uh, operasi di Gaza untuk membunuh pimpinan Hamas mereka tak berjaya untuk menghancurkan terowong-terowong uh, Hamas mereka uh, tidak uh, berjaya uh, untuk uh, menyekat serangan uh, Hamas ke atas uh, apa ni tanah-tanah uh, uh, yang ditakluk uh, yang Uh, berada di serata wilayah negara haram Israel tidak berjaya. Jadi bila mereka tidak berjaya dengan segala kelengkapan yang mereka ada dan mereka sekarang ini telah masuk dalam perangkat dan mereka tidak boleh keluar. Maka tidak ada cara lain malaikat menarik kuasa lain untuk berperang bagi pihak mereka. Di sinilah mereka lakukan serangan ke atas kedutaan Iran di Damascus di Syria. Tujuannya ialah untuk menarik Amerika masuk dalam kancah peperangan ini. Jadi uh, scenario uh, akan berlaku perang serantau uh, tidak mustahil dan bila berlaku scenario ini maka akan masuklah pihak-pihak lain akan terlibat sekali dan tidak mustahil akan merebak kepada peperangan yang lebih besar dan kita semua maklum apa yang berlaku antara Rusia dengan Ukraine dan uh, apa ni uh, kerjasama antara Iran dan Rusia uh, jadi ini semua akan berkait antara uh, satu uh, sama lain. Yang penting uh, kita sebagai uh, umat Islam kita perlu memahami uh, dalam konteks politik antarabangsa ini kita ada prinsip-prinsip uh, uh, dari sudut siasat syariah. Uh, antaranya ialah yang pertama kita mestilah berusaha untuk menyatupadukan umat Islam. Yang kedua, kita mestilah meramaikan kawan, bukan meramaikan musuh. Yang ketiga, kita mestilah mengambil mudarat yang kecil daripada mudarat yang besar. Jadi dalam konteks, dalam keadaan umat Islam tidak berada seperti zaman kegibilangan dahulu, maka ini antara langkah-langkah politik yang perlu diambil maka di sini kita lihat usaha-usaha untuk menyatupadukan umat Islam sangat penting dalam berdepan dengan cabaran yang sangat hebat ini sebab itulah kita uh, tidak mengira siapa latar belakang umat Islam selagi mana mereka berjuang untuk membebaskan Bumi Palestin kita mestilah menyokong dan mendukung uh, perjuangan ini jadi senario-senario tadi boleh berlaku. Ha, kita tidak menolak kemungkinannya dan sekarang ini kita lihat Amerika Syarikat sendiri pun berada dalam keadaan terdesak. Ha, mereka nak tolong uh, Israel lebih-lebih Iran telah beri amaran. Dan Iran sudah tentulah ada deal dengan Rusia. Jika sekiranya Amerika masuk capu, Rusia pun akan masuk capu. Ha. Jadi ini semua senario-senario yang Ha, boleh berlaku dan kita sebagai umat Islam kita tak boleh tunggu dan lihat saja kita mestilah ada satu sikap dan ada satu pendirian dan sikap dan pendirian kita sebagaimana saya sebutkan tadi kita mestilah berusaha untuk menyatupadukan umat Islam ha, walaupun tidak boleh berlaku di peringkat negara-negara kita buat dulu di peringkat pertubuhan NGO parti-parti politik gerakan-gerakan Islam gerakan massa dan seterusnya Uh, a prediction ataupun jangkaan YB ya dalam uh, kalangan negara-negara yang berdekatan ini ada negara-negara yang uh, pro uh, Israel uh, dan ada negara-negara yang dilihat berkecuali ataupun dilihat lebih memihak kepada kepada Iran. Uh, jadi soalan daripada rakan-rakan uh, penonton ini uh, adakah negara-negara yang uh, dilihat Uh, pro Israel ataupun pro Amerika Syarikat akan turut terlibat uh, dalam uh, menyerang contohnya uh, negara Iran uh, begitu juga dengan negara-negara jiran contohnya uh, Turki uh, yang uh, dilihat uh, friendly dengan Iran dan dalam masa yang sama uh, committed dengan perjuangan pembebasan Palestin uh, pada pandangan YB adakah Turki akan juga Uh, memberikan sokongan uh, kepada uh, Iran dan uh, soalan daripada uh, saudari Mariani uh, bagaimana dengan kuasa-kuasa yang dilihat uh, against uh, Israel dan uh, pro kepada Palestin uh, contohnya China adakah China ataupun Rusia akan turut uh, terlibat uh, di dalam uh, peperangan uh, ini adirkkan uh, bhai ada satu uh, pandangan daripada seorang penganalisa uh, politik timur tengah iaitu al-ustaz Abdul Bari Atwan menyebut bahawa jika sekiranya kita mahu merumuskan uh, kumpulan negara-negara yang ada di timur tengah pada hari ini dalam konteks isu parasi maka kita boleh bahagikan kepada dua yang pertamanya ialah mihwar at-tatbi' mihwar at-tatbi' ialah negara-negara yang menyokong normalisasi. Yang kedua ialah mihwar al-muqawamah iaitu negara-negara yang mengambil sikap berjuang untuk menentang negara haram Israel. Dalam mihwar at-tatbi' ini kebanyakan negara-negara teluk dan sebahagian daripada negara-negara umat Islam dan mereka mempunyai pelbagai sikap. Ada yang jelas. Contohnya UAE, Bahrain. Ada yang menunjukkan sikap acuh tak acuh. Ha, contohnya negara uh, Qatar dan lain-lain lagi. Adapun mihwar al-muqawamah ialah negara-negara yang jelas yang jelas menunjukkan sikap menyokong perjuangan umat Islam di Palestin. Yaitu Iran, Syria, Lebnan, uh, Yaman dan juga uh, Iraq. Walaupun Iraq tu ada sebahagian uh, tidak menyokong dan uh, mendukungnya. Jadi inilah pertembungan yang sedang uh, berlaku uh, pada hari ini. Sebab itulah uh, serangan Iran pada malam tadi ia telah membawa satu anjakan uh, daripada Uh, pertemuan yang berlaku sebelum daripada ini. Pertemuan yang berlaku sebelum daripada ini, pertemuan proksi. Iran mendukung Hezbollah, mendukung Hamas, mendukung jihad islami. Tetapi serangan yang berlaku pada malam tadi buat pertama kali dalam sejarah. Negara Iran yang mengisytiharkan negara Israel adalah musuh menyerang direct daripada negaranya menghantar peluru berpandu balistik ke negara haram Israel. Sebab itulah implikasinya sangat besar. Dan kita sedang menunggu apakah tindak balas daripada negara haram Israel. Jika sekiranya negara Israel membalas, ia boleh berlaku merebok kepada perang serantau. Dan di sini, negara-negara lain akan masuk campur. Sebab itulah Iran berhati-hati dalam tindakannya. Sudah so, tentulah Iran mengambil kira dan mengambil pandangan-pandangan dan sudah tentulah ada di sana deal antara Iran dan juga sekutunya Rusia dan juga China dan juga ha, apa ni negara-negara yang lain termasuk Korea Utara dan ha, seumpamanya. Jadi saya kira fikiran-fikiran ini sudah diambil ha, oleh Republik Islam Iran dan kita menunggulah apa yang ha, bakal berlaku dan saya difahamkan bahawa mengikut maklumat yang saya lihat ...maghrib tadi, ada desa-desu mengatakan bahawa... ...negara-negara Israel akan bertindak balas dalam tempoh 48 jam. Jadi Iran telah beri amaran. Jika sekiranya, Israel balas, dia akan balas dengan lebih dahsyat lagi. Jadi ini akan membuka pintu perang ini akan merebak... ...dari sudut-sudut sebenarnya sangat baiklah... ...kepada saudara-saudara kita di Gaza secara khususnya. Malam tadi bila berlaku serangan daripada Iran penduduk Gaza ramai yang menyatakan dan meluahkan perasaan mereka dalam media sosial mereka kata malam tadi adalah malam yang paling aman dalam tempoh tujuh bulan kami hidup dengan aman kerana apa kerana negara haram Israel sibuk dengan uh, operasi untuk menangkis serangan daripada uh, apa ni uh, peluru-peluru pandu dron uh, Iran yang dilancarkan pada malam tadi jadi semua kemungkinan-kemungkinan itu Uh, boleh berlaku ustaz. Bagaimana dengan Turki YB? Uh, Turki ini mengambil sikap agak berhati-hati. Ha, pimpinan a uh, uh, AK parti Rejab Tayyip Erdogan yang menjadi presiden Turki pada hari ini, beliau terkenal sebagai seorang yang pragmatis. Jadi sikap yang diambil oleh beliau sebelum daripada pilihan raya PBT baru-baru ini, sikap yang Uh, sangat mendukacitakan kita, uh, umat Islam. Uh, sepatutnya beliau lebih agresif. Kalau kita lihat dalam isu perang antara Azerbaijan dan Armenia. Beliau dengan cepat menghantar bantuan ketenteraan kepada Azerbaijan. Begitu juga dalam perang antara Rusia dan Ukraine. Mengambil uh, sikap uh, jalan tengah. Uh, menyokong Rusia dalam masa yang sama. Menyokong juga Ukraine untuk ambil hati. Uh, NATO dan kuasa-kuasa Barat. Jadi dalam konflik yang berlaku di uh, Gaza, mereka awal kita melihat uh, sokongan dan dokongan daripada Turki ini uh, tidak sebagaimana yang kita hendak, yang kita inginkan. Kita harap Turki boleh memimpin umat Islam sebagai sebuah negara Islam sunni antara yang terkuat tapi malangnya itu uh, tidak berlaku. Haa? Huh? hanya sekadar uh, apa ni mengecam dengan pelbagai uh, apa ni kenyataan-kenyataan uh, akhbar semata-mata uh, tidak mampu untuk melakukan lebih daripada itu maknanya Turki mengambil perkiraan tidak mahu memutuskan hubungan dengan negara haram Israel perdagangan tuduh berlaku tidak mahu memutuskan hubungan dengan negara-negara barat khususnya NATO mengejebakkan rakyat Turki menghukum ha uh, uh, AK Parti dalam uh, pilihan raya PBT baru-baru ini. Apabila uh, AK Parti buat pertama kali dalam pemerintahannya lebih daripada 20 tahun mengalami kekalahan yang begitu dahsyat sekali. Jadi ini membuka mata uh, kepada Presiden Turki untuk mengambil satu uh, sikap yang lebih agresif menyokong dan mendokong uh, apa ni isu uh, Palestin. Nah saya kira uh, Turki sedang berhati-hati untuk mengambil satu sikap yang jelas dan hubungan antara Turki dan Iran sangat rapat dan saya melihat antara langkah awal yang diambil oleh Turki ialah tidak membenarkan mana-mana serangan ke atas Iran menggunakan ruang udara Turki jadi ini satu uh, sikap yang baik yang positif yang kita harap akan lebih baiklah pada masa-masa yang akan datang